51. That
Blue!
Red. Black, 51. Red, 22. Green, put. White, 51, put. That. Green, 42. That's the end of the first quarter. That blue 42. Black, 33, put. That. Blue, 28. That black 33. That green 42. Put.
set. Red, 22. Hunt. Green, 42. Green, 42. Intercepted. Touchdown.
set. Black, 33. Hut. White, 51. Black, 51. Set.
that. Red, 22. White, 51. White, 51. Red, 22.
Incomplete! Blue, 42. Ah!
That blue 42. That's at the end of the third quarter. That green 42. That green 22. That black 51. That white 51. Pass interference. Red 22. That green 42. Black 33. Touchdown.
set. Blue, 42. Hut. Black, 33. Hut. Intercepted. Out. Set. Black, 33. Hut. Incomplete. Set. Black, 33. Hut. Incomplete. Red, 22. Hut. Touchdown. That. Set. White, 51. Set. Blue, 42. Green, hut. Black, 51. Hut. Intercepted. Touchdown.
set. Red, 22. Hunt. Black hood. Green, hut. Time out. What? Hey. White, 51!
set. Green, set. Black, 50, hut. First down. Set. Set. Blue, 28, hut. Black. Green, 42. Hut. Incomplete. Set. Blue, 28. Hut. Fumble. Set. Green, hut. Incomplete. Set. Black, 33, hut. That's the ball game.